Makcik nak cari nak boleh buat 30-40 ribu. Makcik tak ada nak makan lol ni tu boleh. Aku nak cari cemak tu tak ada. Untuk makan tak ada lah sipas 10 sen 5 sen. Kalau nak pulih hak ni, kalau tak ada hak orang tolong molek tak boleh makcik nak ambil kedai mana 30-40 ribu. Dalam pukul 3 pagi tu saya dah terbang dari tidur dan cuba alih kereta lah. Ingatkan air tak naik. Tiba-tiba dalam pukul 5 kena tu air terus naik. Tak berhenti. Jadi sempat ambil barang yang ada kat bawah je lah. Air terus naik dengan tinggi.